Am nou bukan parti resis yang menyokong tindakan berbau perkauman. Perkara itu ditegaskan Presiden Parti Dato' Sri Najib Tun Razak. Menafikan himpunan rakyat bersatu di Padang Merbuk Ibu Negara minggu lalu berunsur perkauman, Perdana Menteri berkata semangat patriotisme yang dizahirkan sejajar dengan lunas-lunas perlembagaan. Himpunan Melayu Bersatu 16 September adalah soal perkauman. Antara penganjur Tan Sri Ali Rustam di sini. Ada sama dengan hari ini saya terbaca dalam blog. Sebab hari ini, teknologi hari ini kita bawa mobile kita. Mobile saya ada di bawah. Saya tengok, dia kata, stop playing the racial card. Kita tak pernah main racial card. Tapi kita kata, Jangan menghina orang lain. Jangan syarat-syarat marah orang lain. Tapi orang lain tetap akan adil pada orang bukan lain. Beliau yakin kekuatan UMNO disebabkan semangat perjuangannya yang bermula di Istana Besar Johor pada 11 Mei 1946, bukannya di jalanan. Dato' Sri Najib berucap merasmikan bangunan UMNO bahagian MUA Johor. Bangunan yang dinaik taraf mulai Februari tahun lalu dengan kos RM7 juta itu menempatkan Dewan Tun Sulaiman Dinam Shah, bilik perdana, auditorium, surau, ruang pejabat dan kafeteria.